pertama memungkinkan kita mencapai coverage 100% bagi semua kawasan berpenduduk sebelum tahun 2025. Sebab beberapa bulan lagi kita dah boleh guna perkhidmatan ini dan dalam masa 3 tahun kita boleh capai coverage 100%. Yang keduanya, selain daripada coverage 100%, kita boleh meningkatkan kualiti perkhidmatan jalur lebar menjadikan perkhidmatan high speed seperti mana yang kita gunakan rangkaian gentian optik yang sedang kita laksanakan di kawasan-kawasan yang maju. Beliau berkata demikian selepas menyaksikan pelancaran satelit MESA 3D di Pusat Dagangan Dunia di Ibu Negara hari ini. Tan Sri Anwar berkata dengan adanya MESA 3D, seluruh kawasan khususnya di pedalaman boleh mendapat liputan internet pada tahap 35 MB sehingga 100 MB per saat. Satelit ke-8 yang dianggar melibatkan kos RM1.2 bilion dengan jangka hayat 18 tahun itu dijangka mampu merapatkan jurang ketersambungan digital dan membentuk masa depan ketersambungan yang lebih baik untuk rakyat Malaysia sejajar dengan pelan jalinan digital negara yang sedang giat diusahakan kerajaan ketika ini.